Tak faham lah. Apa dia orang suruh cakap ni? Swap ke kanan macam ni ke? Like this? Okay. So, macam biasa dah 30.9 likes. Right. So, kita ada sambal paru goreng belada daripada special daripada Nana. Okay. So, kita nak buka dulu dekat korang. Ha, ini dia sambal paru yang Nana buat sendiri. Oh, swipe ke kanan. Eh, tak ada pun. Oh, ha. Okay. Okay, dah. Alright. Mother esok balik mengundi tak? Baliklah, takkan tidak. Akak ada jual dekat Brunei ke? Kalau dekat Brunei, siapa orang Brunei boleh PM Mother Nana punya TikTok. Nanti kita akan kembali kepada anda lah. Nak suruh macam mana cara nak beli ya. Okay. Beli 3 kad sekejap terlepas. Beli 3 kad Singapore Expo dan makan 2 paket. Yeay, thank you Hana Nasha. Ya, hari tu kita pergi Singapore sold out. Sambal paru ini sold out ya. Sold out. Malah hari ketiga dah tak boleh meniaga sebab dah habis kan. Jadi staff-staff I goyang kaki lah. Seronok lah dia. Okay, ni dia sambal paru goreng belada yang Kak Nana nak jual hari ni dengan harga yang special. Khas untuk orang yang dalam live ni je eh. Orang yang luar live ni tak dapat lah. Hanya dekat sini sahaja. Okay. Kita nak buka, kita nak bagi korang tengok macam mana rupa sambal ni. Oh, nampak tu. Ya Allah, enaknya. Tekstur dia begitu juicy ya, macam dia basah-basah gitu kan. Dah lah je juicy. Lepas tu dia sangat lembut ya. Hui. Sedapnya, bau dia pun masya-Allah. Okey. Nana jual apa? Sekarang ni Nana jual sambal paru goreng belada. Okey. So, mana-mana yang special kat dalam live ni akan dapat special price daripada Nana hari ini saja. Di live ni saja. Siapa-siapa yang masuk dekat live Nana, 549 orang ni yang akan dapat harga ni. Lepas ni tak ada orang yang akan dapat harga ni, okey? Ryan boleh seru sikit tak? Kuat betul ni. Dia sebenarnya tak payah makan dengan nasi pun tak apa dek. Ni tak payah makan dengan nasi pun tak apa. Dia boleh makan begitu saja. Korang boleh makan dengan roti ke apa ke, semua boleh. Dan sebenarnya Kak Nana buat sambal paru ni untuk menyenangkan kerja you all lah kan. Suri rumah ke, student ke, yang rajin masak ke, yang tak rajin masak ke, yang carry woman kan. So you all kalau beli sambal ni memang sangat berguna lah. Jadi untuk hari ini, dalam masa lagi 5 minit Nana akan open price sambal paru goreng belada ni. Nana tak pernah buat macam ni. Kiranya macam jarang-jarang berlaku lah. Hanya pada special day lah macam hari ni kan. Sebab sempena lah lama tak live kan. So kita nak belanja. Semua orang yang ada dekat dalam TikTok live Nana ni yang sekarang ni. Okay. Kita nak buka harga yang tak munasabah, yang tidak disangka-sangka. Okay. Lagi 5 minit, kita akan letak harganya, harga sambal paru goreng belada ni. Oh, lupalah nak pin. Sekejap adik eh. Akak pin dulu, yek. Pin dulu lah. Pin dulu eh, sabar eh. Okay, so you all boleh tekan kat beg kuning tu. Tapi, hanya untuk 10 orang yang pertama ni, kita nak bagi harga dia daripada RM24.90 menjadi RM18 sahaja hanya untuk 10 orang sahaja yang pertama. Dia macam first come, first serve. Okay, lagi 5 minit Kak Nana akan buka harga RM18 sahaja. Kalau tidak harga dia RM24.90 ya. Yeah? Okay.
So kalau harga dia RM24.90, kalau untuk yang 10 orang yang pertama ni, saya saja nak bagi, kita nak bagi special hanya 10 orang saja. Jadi you all kena standby sebab kadang-kadang ramai yang tak dapat. Kadang-kadang baru buka seminit dah habis. Ha, jadi you all kena lajulah. Okay? Kena get ready. 10 tu laju je habis. Betul. Orang ke-11 dah selesai harga berapa, Nana? Janganlah tanya orang ke-11 dulu. Cubalah dulu. Cuba dengan penuh perasaan. Okay? Okay. So, sekejap saja lagi harga akan bertukar menjadi RM18. Okay, RM18. First come, first serve. Ya? Yeah? Hah? Apa dia? Kejap. Hari tu mak saya tinggal saya. Nasi ada sama paru akak. Tak adalah saya kebuluran. Siti Nur Oyen. Comel. Ah, betul lah. Kak Nana dah kata dah, sambal paru ni untuk kesenangan kita bersama, ya? Yeah? Bukan korang je. Macam Kak Nana sendiri pun. Kalau Kak Nana nak apa? Balik daripada show kan? Tak sempat nak masak ke ataupun tak sempat nak beli makanan tapau ke apa kan? Selalu penyanyi macam tu lah. Dah malam-malam paru sempat makan. So, kita masak nasi and then kita makan je sambal paru ni. Best gila. COD, saya jiran awak kat Sendayan. Wow, sweet otter. Siapa awak ni? Jiran kita. Or, sambal paru ni kadang tak sempat buat payment. Alamak. Okay, macam gini cerita dia. Lagi 5 minit. Ada lagi. You all boleh macam get ready. Nanti sampai masa 5 minit tu, you all dah boleh tekan dan terus buat bayaran, ya. Lagi 10-5 minit akan bertukar harga dia menjadi RM18. Okay. So, sambal ini tahan 2 tahun. Jadi kalau you all beli, memang tak rugilah. Tak rugi. So, dia boleh jadikan stok. Ya, stok selama 2 tahun. Tapi make sure korang belum buka lah kan. Kalau dah buka tu habiskan. Okay? COD, Nur Zaira. Okay, Nur Zaira. Sebab kan, kalau nak COD ni, you all kena bagi Kak Nana likes yang banyak dululah. Bagilah Kak Nana likes dalam 70,000 kan, Nana akan buka COD, okay? Tapi at this moment, kita akan jual dengan harga RM18 untuk 10 yang pertama, okay? Lagi 3 minit saja. Kalau dah buka tak habis, macam mana, dik? Sekejap. Kalau dah buka dan tak habis, macam mana nak bagi tahan? Dia tahan je kalau awak simpan dekat dalam peti ais ke. Ha. Dia tahan je. Biasalah kita kan suka kan, selagi boleh sumbat dalam peti ais tu, kita sumbat je lah segala jenis makanan ni. Kadang-kadang tak habis tu kan. Ha, untuk yang pokok-pokok kecil macam kita ni, kita akan simpan dekat dalam peti ais. Ha, lepas tu korang tutup lah pakai plastik wrap tu kan. Wrap yang kadang-kadang kita tutup buah tu. Ha, macam tu lah. Besok Kak Nana akan keluar mengundi, ya, adik-adik. Kak Nana akan menjalankan tanggungjawab Kak Nana sebagai rakyat Malaysia. Don't worry. Berapa harga, sis? Okay, harga sekarang ni, harga ni RM24.90. Tapi kejap lagi untuk 10 orang yang pertama, 10 orang sahaja yang terhad, ya, akan dapat harga RM18 sahaja. Untuk 10 orang sahaja. First come, first serve, ya. Yes, orang Singapura hari tu memang memang sempoi lah. Memang habis semua sambal-sambal Kak Nana. Sambal paru ni. Ha. Tahan berapa lama? Sambal ni tahan 2 tahun, ya, adik-adik. Elmi Nansha, kena panaskan dulu ke sebelum makan? Sebenarnya tak payah panaskan pun tak apa. Tak payah panaskan, you all just makan macam tu je. Macam Nana suka makan macam tu je. Tak payah panas-panaskan pun. Okay, yes, ianya ready to eat, ya. Tidak perlulah korang nak buat apa-apa yang yang korang nak masak ke, nak tumis ke, tak payah, eh. Tidak perlu. Okey, lagi 1 minit saja untuk harga
harga RM18. Okey. Pedas tak? Sebenarnya dia tak pedas sangat. Dia pedas dia biasa je. Pedas dia biasa-biasa saja ya adik-adik. Tidak terlalu pedas. Tempat kat Nana pun kata pedas sangat pun sebenarnya. Okey, lagi seminit saja. Seminit saja lagi. Lepas je kat Nana pin, you all dah boleh beli dengan harga RM18. Okey? Yes, sambal paru ni tak pedas sangat pun. Betul. Pedas manjah. Pedas-pedas manja tiba. Betul. Saya buat sandwich guna sambal paru Nana letak timun. Shut up. Thank you. Thank you, Ustazah. Orang ni 9 tak tahan pedas ke? Bukan tak tahan pedas. Boleh je makan pedas. Tapi kurangkanlah gitu. Okay, dah 10-5 minit. So, harga dah bertukar ke belum ni? Harga sudah bertukar ke belum? Okay. Okay, akak pin dulu. Alright. Harga dah bertukar jadi RM18. Okay. So, sekarang ni siapa yang sempat korang tekan. Korang tekanlah. Okay, kali ni Kak Nana tak bagi 10 lah. Okay, Kak Nana akan biar je korang tekan. Tapi dalam masa 2 minit je. 2 minit je. Okay, 2 minit Kak Nana nak tengok berapa orang yang dapat beli harga RM18. RM18 dah. RM18, RM18 dah berlalu. Dia dah menjadi kenangan lalu. Okay, sekarang kita move on. Okay, kita move on ke harga yang baru yang dipersetujui oleh kedua-dua belah pihak. Di mana Kak Nana bersetuju dan you all juga bersetuju. Aha, macam tu. Kepedasan dia, level dia tu tidaklah begitu banyak sangat pedasnya. Korang boleh tengok dari jarak-jarak dekat. Okay. Dari jarak dekat, dia punya sambal tu tekstur dia. Teksturnya, ya. Sedap betul. Okay. 20 Nana nak COD. Alah, 20. RM20.90. RM20.50. Nana suka pakai perfume apa? RM18.90. RM20.90. Janganlah RM20.90. Kita jual, kita naik sikit boleh? RM21.90 boleh tak? RM21.90. Boleh? RM21.90 boleh? RM21.90. Kalau harga sebenarnya RM24.90. Boleh? Yeay! Boleh! Okay. Oleh kerana semua sudah bersetuju, ayuh Kak Nana akan mulakan dengan harga RM21.50 eh. Untuk sebenarnya untuk hari untuk sekarang ni je, untuk live ni je. Lepas ni live ni dah habis, harga kembali ke normal ya adik-adik. Bila Kak Nana nak makan? Kak Nana hari ni kejap lagi dah ambil bau dulu. Sedapnya bau ya. Okey. Sudah eh? Okay, so sekarang ni Kak Nana akan open harga RM21.90 dalam masa lagi 2 minit saja lagi. 2 minit saja lagi Kak Nana akan open price RM21.90. Hanya di sini saja. Tidak akan berada di mana-mana. Harga ini tidak akan bertukar menjadi harga ni takkan dapat. Apa aku cakap ni? Harga ni takkan dapat kalau korang beli luar daripada live. Okay. Jari laju. Okay. RM21.90 ni juga terhad. Kan? Kak Nana tak buka banyak. So you all kena laju juga. Boleh? Boleh ke adik-adik semua? Boleh. Boleh? Boleh? Okay. Macam tu lah. Kak penat ke masa berdua dengan anak? Habis tu nak masak dengan siapa? Boleh? Okay, good. Okay, good. Cepat-cepat yang belum beli. Dia kepit suara. Bukan kepit. Ni tak kepit lah. Bukan. Pasal 40. Apa ni?
Apa abang, abang tu cakap apa ni? Tak faham ah. Hello. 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 Ha. Hi. Hello. Okay, cepat. Lagi 2 minit je. Lagi 2 minit kita akan open harga RM21.90, okay? Ah, lagi lagi 1 minit. Tinggal lagi 1 minit saja untuk harga RM21.90. Alright. Makan apa tu? Kita tak makan, kita jual. Sambal paru. Hui, ya Allah, eloknya. Tengok ni. Sambal ni korang boleh buat sebagai stok ya kat rumah, tahan lama ya. Tahan lama. 2 tahun pun tahan. Sedap ya, suap sikit. Kita tak boleh suap. Awak kena beli sendiri awak rasa. Nanti awak akan macam satu tak cukup. Dia mesti nak lagi. Okay. Alright, kita akan buka harga RM21.90 dalam masa 5 minit saja, 5 minit saja. Sebab maklumlah kita ni tidak boleh nak live lama-lama ya. Tak boleh nak live lama-lama. Sebab kita pun ada kerja lagi nak buat. Jadi siapa-siapa yang ada kat dalam live ni, bila Kak Nana buka je harga RM21.90, you all kena beli terus. Okay? Faham tak? Ha. Okay, dah tukar. Come on. Dah tukar dah. Dah tukar dah harga RM21.90 dalam masa. Kita buka bagi jam eh. Bagi jam eh. Kita bagi jam. Kita buat countdown ya. Countdown. Baby countdown. Macam tu eh. Macam mana nak buka countdown ni eh. Tak tahu lah. Mana ni. Oh ni. Kita bagi 5 minit. Sahaja ya adik-adik. Okay. Sekarang you all boleh terus. Terus membeli RM21.90 ni harga 5 minit je kan nak buka eh. 5 minit saja harga dia. So, beli cepat. Beli cepat ya, dek. Kita buka 5 minit saja harga ni eh. Siapa yang tak pernah beli lagi paru kat Nana, korang kena beli sekarang sebab dekat sini saja, dekat live ni saja yang you all akan dapat harga RM21.90. Kalau tidak, harganya RM24.90. Okay? Yes, Farazila done order. Woohoo! Mana pula loceng ni tak bunyi dah pula. Kat Singapore macam mana nak beli? Kat Singapore nanti ada tim Mother Nana yang akan akan menjawab soalan you all. Tim Mother Nana. Tim ada Nana. Sabarlah Raya ni. Yeay, Cik Zah dah order. Okay. Tahniah. Order untuk mak sebab dia minatkan Nana. Terima kasih Farazila. Thank you so much. Sabar je lah. Yeah, Kak Nana buat sendiri. Betul, Kak Nana buat sendiri. Kak Nana masak, Brian yang tolong. Done order. Thank you Aina. Thank you Aina. 146. Thank you Azroy Achos. Thank you. Thank you, thank you, thank you beli. Alhamdulillah. Mestilah sedap. Of course sedap. Takkan tidak. Sedap. Apa ni? Nampak tekstur dia begitu menyelerakan ya. Jangan tukar-tukar suara, takut. Itu untuk macam high pitch. Untuk high pitch, kita suruh orang beli. Kita nak bagi orang alert. Jadi kita kena bagi suara yang tinggi macam tu. Okay? Okay, saya dari kecil sampai dah kahwin suka sangat dengan... Kejap, dengan siapa? Suka dengan siapa ni? Bukan dengan Kak Nana dengan Arwah Cik. Alhamdulillah. Terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih. InsyaAllah Cik Ja. Oh Cik Ja. Terima kasih Cik Ja sebab support sama paru Nana. Cik Ja beli sampai 10 kot hari tu dekat Singapura. Terima kasih Cik Ja. Cik Ja adalah penggemar sama paru Nana. Thank you.
Nana belanja lagu satu. Ah, nak Nana belanja lagu satu, you all kena bagi kat Nana share 300, like 100, sikit. Likes 200k. Woo! Ah, bagi tu dulu, bagi baru kat Nana nyanyi. Okay, boleh? Boleh tak? Alah, senang je. Korang tu macam semua di hujung jari kan? So, tak ada masalah semua tu. Yep. Memang sedap, rugi kalau tak order. Eh, Nat. Terima kasih, Nat. Nak nyanyi dulu. Tak boleh lah. Siapa yang buat syarat dulu? Kan Kak Nana buat syarat tadi. Siapa yang nak, kenalah bagi likes. 100. Eh, tadi Kak Nana bagi cakap apa? 200k, boleh? Alah, senang je tu. Korang tap, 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 tap. Tap, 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 tap. Dah. Syahira 94, terima kasih. Dan order 2 pack, terima kasih. Alhamdulillah. Hah? Baru dengar? Hah? Baru dengar cerita seram Nana masa kecil tadi? Ya ke? Ada cerita seram pasal Nana ke? Hah? Cerita apa ni? Ah, betul Kak Nana. Ah, ya, ya, ya. Tak sempat nak baca komen-komen ini. Ini daging ke? Bukan. Bukan-bukan daging. Ini sambal. Okay? Ini sambal paru. So, ramai yang dah try. Ramai yang dah try sambal ni. Hari tu kita bawa pergi Singapore, sold out. Dan sebenarnya kita dah beberapa kali restock. Tapi kita tak restock banyak lah kan. Kita restock yang yang berapa kata orang tu? Yang based on order. Ha. Bunyi hembu macam mana. Okay. Sedap ke Nana? Istilah sedap. Kalau tak sedap, tak adalah dia sold out. Ha. Tak saya tanya-tanya dekat orang-orang Singapura kat dalam ni. Orang kat Singapura hari tu beli banyak dan sampai sold out. Tak Nana punya sambal paru. Yeah, sedap. Mestilah. Alhamdulillah. Nana makan dengan nasi. Sebenarnya dia tak payah makan dengan nasi. Tak apa. Dia boleh jadikan macam snack. Hmm? Apa? Nak lagi? Ha? Macam muka artis. Dah memang artis je. Dah bukan-bukan. Memang macam. Dah memang. Ah, macam tu. Ha? Kalau orang beli, kalau orang London, kalau orang London Melaka, nak beli macam mana? Awak orang London ke orang Melaka ni? Confuse lah kita. Cuba cakap betul-betul. Melaka. Wah, korang gigih eh. Dah 140k weh. Okay, tap-tap lah. Tap-tap guys. Bagi 200k nanti Kak Nana nyanyi. Okay? Kak Nana charge. Kak Nana, rindunya. Okay. Gani Lemon, Gani Lemon. Oh, Gani Lemon follow creator. Okay, siapa yang tak follow lagi boleh follow. Follow Nana lah kan, follow Nana. So, nanti dapatlah notification daripada Nana. Nana jom kahwin? Hah? Alamak, siapa pula yang ajak kahwin ni? Jangan macam tu. Esok mengundi tak? Of course. Esok mengundi lah insyaAllah. Okay, okay. Memang mengundi sebab Nana kan orang Negeri Sembilan. Jadi Nana akan pulang mengundi. Ya, itu yang sepatutnya lah. Okay. Jom tengok filem rahsia. Okay, Muhammad Izzuddin done order. Okay, siapa yang dah done order boleh tekan done order. Dan beli ke whatsoever. Dan siapa yang pernah rasa sambal Nana boleh komen lah kat bawah ni. Bagilah diorang review kan. Review yang best-best macam tu. Sambal paru ni dia tak pedas pun. Dia macam just nice je. Kenapa macam kuat eh tiba-tiba? Tak tahu lah. Okay. Tinggal lagi 2 minit 47 saat sahaja lagi untuk kita jual harga sambal ni RM21.90. Lepas ni kita akan kembali ke harga asal lah RM24.90. Rasanya dah murah dah tu kan. Ha, dah murah sangat dah. Korang tak payahlah berfikir-fikir nak beli ke tak nak beli ke. Ha, beli je. Tengah murah ni.
Assalamualaikum Harry Black. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu Kak Nana. Terima kasih Aina Dekna. Thank you. Okay, Singapura kita dah tak ada, kita tak jual dekat Singapura. Tapi kalau orang Singapura nak beli, orang Singapura boleh PM kita lah. Bukan PM Nana tau, PM Mother Nana punya TikTok. Nanti tim Nana akan jawab. Okay? So siapa yang tak pernah melihat lagi dari jarak dekat yang maybe first time. Ini dia punya texture itu. Tekstur dia. Tekstur dia, ya Allah sedapnya. Terlio kan? Terlio. So yang ini selalu biasanya kalau dah malam-malam ni Nana tak makan nasi lah. Nana makan dia saja. Bismillah. Sedapnya. Betul, buat nasi goreng pun sedap. Kenapa pula cium mata? Kadang-kadang nampaklah. Yang tak nampak tu tulisan ni kecil. Sekejap eh. Satu pack ni 180 gram. Yes. Siapa-siapa nak beli boleh terus beli eh. Sebab kita ada lagi masa lagi 2 minit saja lagi tinggal. 2 minit saja lagi tinggal. After 2 minit kan Nana nak end live ni. So apa yang ada je lah. Ya adik-adik eh. Siapa yang beli selepas live, harga dia akan jadi RM24.90 lah. Hai Aunty Nana. Alamak, siapa pula yang panggil I Aunty ni? Hai adik. Hai. Suka calon bang panggil aunty tau. Panggil lah kakak. Muka mama muda kan? Kalau pakai makeup macam baby. Cik. Yes. Pandai Ryan. Tengok tu Ryan. Bismillah. Ini dia. Sedap kan? Tu dia anak bujang Nana memang suka lah. Sama paru ni. Kenapa Ryan punya TV dah perlahan pula tak ada bunyi pula ni? Ha? Kalau kuat, kuat sangat. Ya. Kalau senyap, senyap sangat pula. Cuba buka sikit bunyi-bunyian dalam ni. Ya. Ryan puji ada makna ke tu? Ryan single lagi ke? Mestilah single, takkan lah. Tak. Beranilah dia berhal dengan Mama Mario. Okay, tinggal lagi 1 minit 27 saat saja lagi. Untuk harga RM21.90. Ayuh. Siapa yang belum order tu, order cepat. Lagi 1 minit je lagi ni, harga RM21.50. Set lagi kita nak tutup kedai dah. Kita nak tutup kedai. Sebab biasanya Mak Nana tak bagi Nana tidur lambat kan. Puan Jema tak bagi Mak Nana tidur lambat. Dia suruh tidur awal. Ya. Terus kakak kena tidur awal, tapi lambat-lambat. Okay, ayuh cepat you all. Wan Jema undi kat Nana kat ujung muzik tak? Wan Jema undi kat Nana? Macam mana cara dia? Dia pun tak tahu macam mana nak undi. Misalnya Wan Jema. Ya, insyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam saudagar senja. Saya dah order kat Nana. Takut tak termakan nanti sebab muka Kak Nana dekat kotak tu. Kak Nana suruh makan sambal, dik. Bukan suruh makan kotak ni. Orang suruh makan sambal, awak jangan makan kotak ni. Kotak ni memang ada muka Kak Nana. Simpan le. Simpan kotak ni lah. Kotak. Sebab tu Kak Nana buat ada kotak supaya you all boleh buat koleksi kan. Nanti kalau jumpa Kak Nana boleh sign lah. Jangan lupa bawa kotak ni. Kita boleh sign kat belakang ni. Okay? Ya,
Ya, mimpi tidak elok andainya dibuat hidangan. Amboi, apa pula kata tetamu yang datang? Pandai dia bagi-bagi tajuk lagu. Bagi-bagi lirik lagu nak suruh Kak Nana nyanyi. Saya simpan lagi VCD Nana sampai sekarang ya. Wah, dahsyat aku lah. Akak je makan dengan nasi putih. Kak Nana tak makan dengan nasi putih sebab dah malam kan. So, bila dah malam, kita tak makan, kita makan gitu je lah. Tak payahlah makan dengan nasi putih. Betul tak? Okay. So, berbaki lagi seminit je lagi ni. Okay, seminit sahaja. Sahaja. Apa aku ni? Okay. Lagu Kak Nana tak pernah tak best. Terima kasih. Alhamdulillah. Salam Nana. Akak tengok live Nana lepas dialisis tadi terhibur. Thank you Nana. Oh Kak Haini. Semoga dipermudahkan segalanya untuk akak ya. Okay, insyaAllah. Kalau akak happy, alhamdulillah. Semoga nyanyian Nana, lagu-lagu Nana buat akak happy juga. Eh? Lagu Kak Nana FYP. Alhamdulillah Abdul Rahman. Terima kasih Abdul Rahman. Ha, kalau boleh share-share lah lagi lagu Arah Cinta tu kan. You all buat lah macam video-video healing-healing ke. Kan healing-healing perasaan. Kan lagu tu kan macam sesuai lah. Macam tepi pantai boleh duduk sambil-sambil macam mati keindahan pantai tu. You all buat video. Pasang lagu Kak Nana. Siapa tu? Cover Retak Hatiku. Lagu apa Retak Hatiku ni? Okay. Korang kalau nak suka nanya lagu apa pun suruh lah. Tapi make sure 200,000 likes tu. Tak sampai lagi piawaian tu. Baru 170,000. Ha. Lagi 30,000 tu. Sampai kalah dulu. Baru Kak Nana nyanyi. Arah Cinta kakak. Arah Cinta tu special ya. Entah ya adik-adik. Kejap ni. Kejap je tu 200,000. Ya ke? Kita lihat. Kita lihat. Ha, siapa sementara nak tunggu 200,000 tu. Korang cepat. Korang cepat-cepat beli sambal ni. Ha, dah sampai 200,000 tu maknanya dah sampai kalau Kak Nana nyanyi maknanya tu dah penghujung rancangan. Ha, biasanya kalau penghujung rancangan kan mesti ada nyanyian kan. Ha, macam tu lah. Yes, Ruziana boleh terus makan je sambal ni. Sambal ni boleh terus makan. Okay. Boleh terus makan dan you all boleh habiskan lah. Ni hidangan ni selalunya untuk dua kali makan ataupun dua orang lah. So kalau tak habis boleh simpan. Simpan dalam peti ais. Ruziana, terima kasih. Buat rencah-rencah boleh tak? Sebenarnya ada je a few yang buat nasi goreng paru. Yang menggunakan sama paru ni. Sebenarnya kita dah buat yang something yang sangat mudah kan. Ha. Apa lagi yang kau nak masak-masak? Makan je lah. Kak Nana dah siapkan dah mudah dah ni. Ha. Sangat mudah. Terus buka. Ha. Dia punya ni macam ni. Korang buka. Di dalam kotak ni kan buka. And then terus masuk. Tak payah panaskan pun tak apa. Betul. Tak boleh simpan lapar tak air. So pagi bangun tinggal bekas je. Betul. Buat sandwich sambal paru pun sedap. Ah, Muhammad Izzuddin dah buat dah. Dah try. Okay. Kak Nana kita kena. Tak sempat lah Kak Nana baca. Kak Nana izinkan saya untuk mengarahkan cinta saya pada Kak Nana. Wow. Ryan, kau jangan buat tu pula sebagai bahan ni lah, ucapan kepada ni. Tak ada apa. Lambatlah Ryan. Yang tak dengar yang macam tadi. Rahsia tak yalah. Nana makan dengan pulut kuning pun sedap. Betul. Okay, makan dengan pulut kuning boleh. Yang ni tak payah simpan kat freezer. Sebab dia memang tahan 2 tahun dekat room temperature.
Tetapi kalau you all dah buka, dah makan, korang habiskan lah. Kan buat apa nak? Nak tunggu-tunggu, habiskan je. Ha, so untuk hari ni, kita akan jual, kita memang tengah jual harga RM21.50. Nanti lepas the live ni, dah akan bertukar balik. Bertukar menjadi RM24.90. Ha, bukanlah nak kata suruh makan selalu kan. Ha, korang macam menjadikan satu choice. Kan, kalau macam keadaan-keadaan yang emergency, kalau nak pergi luar negara ke, masa Nana itu pergi luar negara, pergi Jepun, memang sangat function lah. Function betul sambal ni sebab kita kalau kat overseas kan, memang susah korang nak cari yang taste korang tau. Jadi nak tak nak, korang terpaksa bawa benda yang dah ready to eat. Okay, macam sambal ni, ready to eat. Jadi kalau masuk kat dalam bag kan, luggage pun, dia kukuh, dia tak akan tumpah. Okay, sebab dia ada kotak and kita dah seal. Kat Bangkok pun, kat Bangkok biasanya makan sedap kan. Tapi kalau dah 3-4 hari kat sana, tak kau nak makan tom yum je kan. Makanlah sambal paru juga. Ya. Ni kalau makan dekat office pun okey apa. Makan kat office boleh kongsi dengan kawan. Harga dia ni baru RM21.50. Ha, bagi dua lah. Bagi dua, share-share. Berapa-berapa. Dah untung ya. Lepas tu korang boleh makan ulang-ulang. Ha, maksudnya dah makan, simpan. Lepas tu ulang balik. Mawar putih. Pedas sangat ke sis Nana? Tidak. Tidak pedas. Pedas dia boleh lah. Dia taklah terlalu tak pedas langsung. Dia ada pedas tapi dia okey, pedas yang boleh diterima. Wow, dah 200k. Oh my god. Ah, korang ni memang betul-betul ni. Dah sampai 200k. Dengan begitu laju ya. Hmm, terbaik. Terbaik ya all. Maknanya kan anak kena nyanyilah. Kena nyanyilah sebab dah 200k dah diorang bagi likes ni eh. Abang Marzuki. Hai Abang Marzuki. Oh, anak buah saya tolong tap-tap screen light. Comel betul lah. Okay. So, dah sampai dah sampai 200k. Korang nak lagu apa? Oh, tengok Ryan. Oh, tengok. Selera dia makan. Tengok, boleh jadikan snack tau. Kak Nana dah makan dah tadi. Korang yang tak tengok. Lagu apa? Kak Nana, kita pun pernah beli sambal paru. Yes. Abang Marzuki dari Pontian. Oh, hai. Terima kasih Abang Marzuki. Kak Nana cubalah makan. Tadi kan Kak Nana dah makan. Arah cinta. Okay. Sebabkan dah bagi likes 200k. Okay. Di hujung ni, nanti Kak Nana penghujung rancangan, Kak Nana akan nyanyi lagu Arah Cinta. Okay. Tak cari sambal paru lain dah. Alright, good. Bagus. Ini je lah sambal yang korang patut makan. Kan? Sebab sambal ni memang the best. The best dan just nice. Alright. So, berbaki lagi seminit saja lagi. Dari tadi seminit eh. Okay, seminit je lagi. Seminit saja untuk kita buka harga RM21.50 sebab set lagi Kak Nana dan anak end live ni dengan nyanyian daripada Kak Nana lagu Arah Cinta. Alright? Tapi lepas je end live ni harga dia akan kembali kepada asal. So tinggal lagi 57 saat saja lagi. Okay, set lagi kita dah habis dah. Harga akan bertukar menjadi RM24.50. Sekarang harga dia RM21.50. COD ada. Masih ada COD. Kita dah ada option COD. Siapa nak beli, beli cepat. Kak Nana dah nak end live ni. Boleh tekan kat beg kuning tu. Tekan and then ambil apa kata orang tu? Option COD. Tapi make sure you all kena jangan jadi joy buyer, okay? Jadi buyer yang
bertanggungjawab. Okay. Esok ada kat Singapura tak? Ah, saya tak ada kat Singapura besok. Okay, sikit lagi tinggal. Kalau kejap lagi dia berbunyi, tinggal lagi timer tu bunyi, maknanya habislah timing kita ya. Okay, live kat anda masuk FYP. Yes, itu yang kita nak di tap tap screen. Tap. Okay, tap. Alhamdulillah, jangan buat hal dik. Yeay, nak nyanyi. Memang le. Set lagi Kak Nana akan nyanyi lah. Okay, siapa yang ada yang tolong? Siapa yang tap-tap screen sampai 200K ni? Ha? Aduh, sampai pula 200K tu. Tadi Kak Nana bagi task je. Tak sangka pula you all boleh tap-tap sampai 200K. Wah, this was very nice. Tiba. Kak Nana umur Ryan berapa? Morayan, Form 3. Okay, so thanks beli Kak Nana punya sambal semua. Sikit lagi kita nak close order. Kita nak close dah. Siapa yang baru join ni tiba-tiba macam, baru join tiba-tiba nak close kan? Kita jual sambal paru ni, dek. Sambal paru ni harga RM21.90. Kejap lagi harga ni menjadi RM24.90 kan. Kalau bunyi je loceng kat sini, bunyi loceng. Bunyi alam maknanya habislah kita punya sale hari ni. Wujud. Stop. Dah habis dah. Timing dah sampai. Okay. So, korang masih boleh terus beli dekat beg kuning tu. Okay. Sementara Kak Nana live. Panjat kita kan? Panjat kita. Wah, senang ke senang Kak Nana mama? Sambal goreng biasa yang tak pedas dan masin ada tak? Alamak, kita belum jual lagi lah. Tak apa, insyaAllah kita akan usahakan. Okay. So, terima kasih yang membeli. Masih boleh beli lagi sementara Nana live ni. Harga tu belum bertukar lagi. You all masih boleh lagi beli harga RM21.90. Dan sebenarnya Kak Nana dah nak end live ni dah. Alright. Okay. So, untuk lagu Arah Cinta, Kak Nana nak tahu siapa yang tengok video klip Kak Nana setiap hari. Angkat tangan. Sebab siapa yang tengok, siapa yang selalu stream lagu Kak Nana dengan lagu Kak Nana, kita akan bagi hadiah untuk korang. Saya, yes. Good. Okay. Oh, ramai. Masya Allah. Okay. Alright. Syahirah kata saya, katanya Izzat kata saya. Dan Azura. Okay. Dinhas, right. Alia Hatika. Oh, semua ni yang memang hari-hari dengar lagu Arah Cinta kan? Ya, yeah, Zira dengar. Am Karim, betul ke ni? Biasalah Kak Nana. Ya, bagus. Bismillah. Hari-hari saya galau. Bos saya minat Kak Nana. Masya Allah. Okay, salam kat bos ya. Abdul Rahman. Saya paksa ayah saya stream. Bagus. Trending 24 on YT Arah Cinta. Thank you. So make sure you all gunakan lagu Arah Cinta tu dekat TikTok. So kalau lagu tu tak ada lagi dekat dalam TikTok, you all boleh pakai sound yang Kak Nana, daripada Kak Nana tu eh. Buatlah video healing-healing ke apa ke. Buat video tengah bergaduh ke apa ke. Buatlah. Siapa yang kreatif korang buat. Cik Jah hari-hari view lagu Nana. Terima kasih Cik Jah. Terima kasih. Kucing pun stream. Korang paksa semua kucing-kucing dia pun stream juga lagu Kak Nana. Lagu Arah Cinta sangat dalam. Terima kasih. Alright. Okay. Saya buat assignment sambil Arah Cinta, Syedih. Okay. So special untuk you all . Lagu Arah Cinta sebab Kak Nana dah nak end live dah. Pukul 11 dah . Kak Nana kena tidur ni waktu tidur Kak Nana. Okay. So korang nak part mana?
Part mana korang nak? Dia tak adalah full kan. Kalau full, you akan dengar dekat TikTok ke, dekat streaming-streaming platform, ya. Platform. Luka-luka, part last. Kemana hilangnya tujuan cinta? Kemanakah setia cinta bersama titik rasa yang telah pudar melara, mengundang benci tiada penyudah. Oh, kemana hilangnya tujuan cinta? Kemanakah setia cinta bersama titik rasa yang telah pudar melara, mengundang benci tiada. Tiada. Tiada apa, eh? Tiada. Tiada apa, dik? Dah lupa pula aku tajuk lagu. Dah tiada apa, eh? Tiada penyudah. Lupalah, minta maaf lah. Okay, pentudah. Luka-luka kecil yang bertukar barang, mampukah bertahan atau bertentang arah? Membarai resahku di tebing jiwaku. Okay dah, cukup eh? Cukup. Sudah ya? Itulah dia. Teroda pula, terlio. Oh, terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih adik-adik. Love you. Okay. So, Kak Nana, dah done beli eh semua? Okay. Dah mamai ni Kak. Betul-betul. Dah mamai dah aku dah ni. Dah kena tidur dah. Boleh-boleh. Sementara Kak Nana masih live ni, Kak Nana akan terus bagi you all harga RM21.50 tu. Dah Kak Nana punya sambal dah dirembat oleh Ryan. So Kak Nana tak ada benda yang nak tunjukkan kat korang, ya. Tak apa, makan je lah. Tak apa, diorang faham. Kan? Di kedai ada sambal Kak Nana ke? Di kedai. Kak Nana tak ada kedai. Tapi Kak Nana jual dekat TikTok ni sahaja. Okay. Okay, selamat malam Cik Ja. Muka dah nak tidur kak? Belum. Kak Nana belum tidur lagi. Tak apa Ryan. Kami faham sebab sedap sangat. Tengok semua orang faham. Dah habis dah. Dah hilang. Hilang. Sekelip mata. Kak Nana saya terminat kat akak. Terima kasih Sariha. Terminat eh. Kak Nana, saya pun nak wish good night. Terima kasih Dayang Azura. Sweet dream mother. Thank you. Okay, siapa yang tak boleh beli? Tak boleh beli. Tak sempat beli-beli sekarang. Sebab kita masih lagi. Apa? Bismillah. Sekejap. Kita dah tunjuk awak dia punya tekstur sambal tu. Tapi sambal tu dah dirembat oleh anak saya. Kita punya... kita punya sambal yang kita nak review kat you all habis. Hilang begitu saja ya, setelah dirembat oleh si Ryan. Bagi mana bagi, tak nak balik. Tak apa, tak apa, makanlah. Kak kawan saya nama Aliyah minat akak sangat-sangat di hari-hari tubuh akak. Wow, iya ke? Love you. Terima kasih Aliyah. Malam, selamat malam Kak Nana, hati-hati balik Senayan besok. Terima kasih. Bila nak berlakon? Berlakon insyaAllah tahun depan rasanya. Tahun depan. Bekas air beli kat mana? Rahsia. Tak boleh bagi tahu. Alah ni ada je kat mana-mana. Kat dalam TikTok pun ada.
Kakak saya, salam saya dari Aceh. Kita semua dari Aceh suka sama akak. Terima kasih. Thank you orang Aceh. Berlakon sama siapa kak? Berlakon, kita tak ada lagi perancangan nak berlakon dengan siapa kan? Tapi tunggu, kalau ada yang offer yang menarik, insyaAllah. Berhasil betul kat Nana ni. Ah, Kin. Dia kata, dia tanya. Saya minat awak dari zaman saya sekolah lagi. Sekarang umur saya dah 41 tahun. Oh my god. Masya Allah. Maknanya awak start minat saya ketika tu awak 41 saya. Okay, so maknanya masa saya nyanyi awak form 5. Betul ke tidak? Yang kata dia minat sekarang umur dia dah 41 tahun. Betul. Kak Nana, saya tak ada boyfriend jadi saya nak wish kat akak good night cinta. Allah, sianya. Tak apa, tak payah ada boyfriend. Jadi diri sendiri. Kawan-kawan dulu pergi bersuka-suka ria, happy-happy kan. Tak payah ada commitment. Sedang kan? Okay, so you all semua nak tidur ke? Nak balik dah? Nak balik dah. Siapa ni? Saya minat Nana dari tahun 99. Sekarang 35. Wah, Nia. Terima kasih. So, awak sekarang 35. So, maknanya awak... maknanya awak masih sekolah rendah lah tu kan? Eh? Masih saya nyanyi kan? Okay. Tengok kakak. Siapa yang membesar dengan lagu Nana kan? Mesti yang kita punya usia pun sama. Kan? Sebab Nana nyanyi daripada umur 15 tahun. Okay. Santorini Chan, tadi Kak Nana dah nyanyi dah Arah Cinta. Awak yang nak masuk. Kak boleh tak hai dulu dengan saya? Saya minat akak juga dari masa tadika lagi sekarang umur 19. Masa tadika? Wow. Hai rindu mama. Terima kasih. Awak dengar lagu Kak Nana yang mana ni? Kalau daripada tadika. Awak ingat eh lagu Kak Nana sampai umur awak 19 tahun? Time travel ke ni? Thank you Shikin dan order 2 pack. Terima kasih. Majority semua lagu Nana tahu. Wow. Thank you. Start minat dari 2015 waktu Gegar Vaganza. Terima kasih. Alhamdulillah. Kak Nana kalau paru tu digoreng, rangup, masak pedas boleh ke kak? Nana rasa boleh. Kak Nana pun tak pernah try lagi lah menggorengkan dia. Tapi you all boleh try. Kau you all lah. Try. Okay, try. Try macam mana. Okay, Ira, sekarang ni Kak Nana tengah jual sambal paru goreng belada ni. Okay. Kita tak ada dia punya pinggan. Kita tak ada sambal dia sebab sambal dah habis. Nampak ni. Tadi kita dah ngeyong-ngeyong nak kita makan. Habis dah sambal dia eh. So, sambal ni harga dia tengah RM21.90. Kalau tidak, harga dia RM24.90. Okay. Okay, akak doakan semoga dipermudahkan segala yang. Terima kasih Kak Nat. Terima kasih. Muka akak macam muka kakak saya. Cute. Maknanya cute lah kan. Adik saya crush dengan Nana. Dapat isteri pun nama nak sama. Apa? Siti Norma Diana. Oh, sikit je. Kurang lebih sikit-sikit dah dekat lah eh. Cute lah dia. Senang kerja Ryan habiskan dah makanan. Betul. Senang hati dia habis dah makanannya. Bila nak buat konsert? Konsert kan Nana insyaAllah pada tahun hadapan ya. Jadi you all bila start kumpul duit. Nanti tahun depan kita akan bagi you all konsert.
Kini macam first time konsert sulung lah. Secara besar-besaran. Siti Sifir dah order 5. Terima kasih Siti. Thank you. Kadang-kadang saya dari Batam minat lagu Syair Cintaku. Wow, thank you Lia. Tu lagu lama tu. Lagu zaman Kak Nana umur 16 tahun. Wah, terima kasih tau. Awak ingat lagi ke lagu tu? Macam mana? Saya tak pernah makan paru. Sedap ke nak cuba? Ira, awak kena cuba. Sebab paru Kak Nana ni kita masak memang lembut and then dia tak hanyir. Setengah paru kan kalau kita masak and then kita rebus dengan cara yang tak betul dia akan berbau kan. So ni memang sangat sesuai untuk awak yang first time nak makan tu. Paru Kak Nana? Bukan. Paru yang Kak Nana masak ni yang Kak Nana jual. Kak Nana nyanyi sikit di Pesisir Hati. Okay, sebenarnya Kak Nana kalau korang nak, korang kena bagi lirik tau. Sebab Kak Nana nak ingatkan balik lirik dia dalam masa dah pukul 11 ni dia macam slow sikit lah. Cuba korang bagi lirik. Nanti Kak Nana nyanyi. Dulu masa Nana, dulu masa Nana lama diamkan diri, tertanya juga mana Siti Nordena ni, suara sedap tapi tak kuat-kuat TV. Kan, itulah masa tu tak dapat lagi, apa kata orang tu macam peluang kan. So bila dah dapat peluang masuk Gegar Vaganza, so kita gunakan peluang itu sebaiknya. Alhamdulillah. Betul-betul. Paru masak sendiri. Dah 200K. Nana masak ke paru-paru ni? Betul je. Nana masak sambil dibantu oleh Nana punya staff-staff semualah. Lamanya kata nak off. Ha, ya dah nak off lah ni. Kejap. Set gi kat Nana off. No. Time akak GV saya tak support akak tapi mak saya fans akak dulu. Thank you so much. Sambal sedang-sedang pedas je korang. Betul. Okay. Dah habis dah sambal ni. So, alright. Terima kasih everyone. Terima kasih kerana melayan Kak Nana ya. Alhamdulillah. Berapa hari dah Kak Nana tak live kan. So, janganlah off. Nanti kita orang broken. Kata nak tidur. Sekejap le. Sabar le. Tengah layan mata lah ni. Ha, macam tu. Jangan off katanya. Suka dengan Nana sembang. Oh. Okay, ada yang nak tidur dah. Good night. Hello. Oi, Nizam Rahman pun join live kat Nana ke ni? Hai Nizam. Hah? Wajah macam akak tiri saya. Macam ni. Bye Kak Nana. Bye-bye Izzat. Tadi WhatsApp kata nak tidur. Pandai aja. Bila saat saya WhatsApp awak ni Izzat Z? Bye Kak Nana. Bye Abdul Rahman. Take care. Sambal potai satu. Okay. So, cukup lah tu eh live kita eh. Sampai di sini sajalah live kita ya. Okay. Adik-adik semua terima kasih kerana awak Eri Azri. Awak saya dah nak habis live dah awak baru datang ya. Saya dah nak habis live ni. Okay Nat, bye. Betul, besok nak mengundi jadi Kak Nana kena tidur awal ya. Nak bertenaga, nak drive esok. Jadi Kak Nana kena tidur awal. Okay, makanya sampai di sini saja persembahan Kak Nana hari ini. Terima kasih. Next time Kak Nana live.
Okay, Kak Nana live, Kak Nana akan bagi tahu you all lah. Korang suka Kak Nana live mengejut-mengejut ke ataupun you all suka je kalau Kak Nana bagi tahu dulu dekat TikTok story ke? Nanti insyaAllah kalau lepas ni kita live, kita akan bagi tahu dekat you all dekat TikTok live. Live kejut-kejut je Kak, kan? Boleh. Okay. Bye everyone. Check out. Okeylah, selamat malam semua. Kak Nana nak mengundi besok. Jadi untuk mereka yang mengundi besok, sama-sama kita jalankan tanggungjawab kita. Okay? Bye.